Welkom, beste zielen en zoekers van verborgen kennis, op een reis door de tijd en de sluier van mysterie die onze wereld omringt. Vandaag openen we samen een oud boek, niet gemaakt van papier, maar van de herinneringen van het land en de fluisteringen van de wind. Terwijl de gouden greep van de zomer langzaam verslapt en de herfst haar eerste koele adem over het land blaast, bevindt de aarde zich op een kritiek punt. Het is een tijd van overgang, van dankbaarheid en van diepe reflectie. Maar het is ook een tijd waarin de grenzen tussen werelden dunner worden en de onzichtbare krachten die ons omringen zich duidelijker manifesteren. En nergens is dit zo voelbaar als op de dag die wij vandaag onder de loep nemen. Vandaag, de derde dag van september, markeert een bijzondere datum in de volkskalender. Een dag die ik jullie wil presenteren als de dag van de fluisterende oogst. Het is een benaming die de essentie van deze periode vangt. De laatste vruchten van de zomer worden binnengehaald, de aarde zucht voldaan, maar begint ook haar voorbereidingen op de lange, koude maanden die komen. Het is de echo van de natuurlijke cyclus, diep geworteld in het leven van onze voorouders, wier bestaan onlosmakelijk verbonden was met de grillen van het weer en de overvloed van het land. Deze dag belichaamt de dankbaarheid voor wat gegeven is en de vooruitziende blik naar wat komen gaat. Het is een moment van oogsten, zowel letterlijk als figuurlijk, en van het opnemen van de energieën die ons door de donkere tijden heen zullen leiden. De 3 september, in de christelijke traditie, is de gedenkdag van Sint Gregorius de Grote, een figuur van immense statuur in de geschiedenis van het geloof. Gregorius, geboren rond 540 in een rijke Romeinse familie, leefde in een tijd van grote onrust, waarin het Romeinse Rijk afbrokkelde en nieuwe machten opkwamen. Is er sem nooit tin rang weet zo'n don kong chidan cho ongba. Chamejakwat ma konchuka nung kohon langtang. Joykat, jou hong kwai va kuak song kwang goi kon song. Chela mot hen jongs hen lang dubi, mot net jeb sau sak trong van hoa vie, neuse song wa kai chet kong paila hai thai kuk tach bit huan tuan, ma lon ko su tuang tak, hoa kuyen. Chung ta kong chi kong gwen chong wa jamat jok siu tuat, ma kong kawan chochin min fagyajin, troken hong nang luong huyen bikwa koi je hiu so sek we tang vu lan, waarin hong ing hia tamlin kwe new, chung ta kong de kong hach den kau chuen we butad mukien lien. Hoi, hin herdang kong toi, wou mot toi saksua ki juch fat kontai de. Tun ke amuche kien lien, mot trong moi jai de tuk chua fat. Noi ting boi tan tong kong jai, ja dung thien han tong je tim me min, ba thanze so ki kwa joy. Orang jabang huang ki tai me min jeng chuk hu hin trong jian anguts, hua tan mot nga kui gaigo, bong lon hu trong, ko hong hon hu kim, lon joy kat. Ba than jeki kon song lang goi kio kon hong lai rat tam lam, kio kit wa kon hiu han jong kong jung boi jau li. Tai me min jau ho to chung, mut kien lien chogang tung, tan tong jedang chom. Nhung moi ki tushan jua jen mieng, lap tus bien tan hong. Hong de nau nuot George. Ong jau Johnson tan time kan. Mut kien lien tro begap tuk fat, kausen ngai chedai kach kume. Juk pat tu big yang rang, toi kwa ba tan ze kwalo, kong te dung suk moten goi ma ku vot juo. Gai dai mok kien lien rang, chiku kash no hop luk kwa chutang moi fuon trong ngai, tutu ngai ram tang be amlich. Mu vau wai luk tana ting wa kong chuk tu hand kwa kach be mag gai thot. Juk phet dai mok kien lien fai sam swale wat kong duong, chu chutang waun ngai, chu. Wan hu kong du kai ma hoi hong chome. Hoko de koduen wai fat fap, hok, hot, jong tu thaien. Kfor, imeniniki, ten tuong chuoch chat. Trong van hoa Vietnam, nhung kai ten chuoch chat vau toi chem nai tuong mang I eng hia fu hop voi hong hitam ling kwa thang bai ham lich, te hien mong muon kwa shame ve subin an, lung hiu thau, basu chichu, joy voi nu gioi, ten hiu thau, en, bin en, thien, long tot, han, juk hing, tom ens, tem, long, tuong, George ua chuong, chui voi nam gioi, ten fuch, mei men fuch juch, jau juch, tai nong, kien, ish kien keung, thai, en thai, thuong, George chon, moten goi mang ten hiu, nu, huach, juch, nam sing phao ngày nay cô tê la hiền thân qua long hiu đau sâu sắc và jau juch vung vang. Usung lan goi bet kon tam jen goi khat, sung ko trashin hiem và lon ko gang lam jiu tu. Hong gai gan sang ko hun la toi jem li tung tu kien ka sing hile kuchua. Kon chi je bai tu long bet on ma kon je bau ve ban tan va gya jin. Kon hong je hong mai.
Jai lan hung vet ban lan lam. Bun kung ko hon lewat chokat schwunglin wat wung. Mukjich bothi schulen hon joy gaat. Kung goitho kung dupo hon kwaifa wasum seu thought tiklu kung chuts. Chonbi chau tranglong kontrong keowanj bongo hoi luok. Wakwa chung moi hung jentai nuot wangmong. Foi jem chash thuk hien chiu toi sawan giu chiu himad troilon chad ban kung noi troi truk wan ha huat son tren mam tap subsep levat rach moi gau sungwan tuk hien tam hang jen kai chuk wan khan ko hon moi kitulin hon vetho huang levat kau chu hasiu thoat kung kwain hiu shoinang chai het vaile chut wangmo chuan kon lai fan fat chung wing heu hok futra juang tuet joy kong mang wau ne anj Mooi wagau rakrasan. Ingia, ta hin long tubi, tranuchelin honja chwat mongkau bin hien. Huang len giwong, vong len kodeng hiban moi ho nam kung, gai kwei fa giak ngu. Hau kwa, ingo kong yen, ak mong met mua, debi bong je. Hong goi ten hau vau ban jem, kong kwai jau leki kong goi ma kong ro. Nau tenis leido, na hiu vong lin tim kach lin lak. Goi ten hoak kwai jau leki kong rong won goch, ko de biloi keo, na hap hoak teo ve. Hau kwa, debi mat hon, gap tainan, om jau, ting tan betan keo dai. Ireens, han chikwai hoi jong to, ke trong thang nei. Lido, thang bayam rich mang nangam kiwa su buon, nung su kindrong jai kan may manutin han ko de gap n hiu trak tro. Hau kwa, hon han de song gio kong viets kuk hon nha kwa kong bin hien neng hong noi loi tuk tu chui rua tan bon lido loi noi tio kuk se tu hut nang long shao hong lin hon koi jok hong to trong thang ko hon vik nai chang ngui hiem hau kwa kap hiu chuen shui seo mat hoa ki tu hut teo kuk tash kong tu shedish chuen ban tu giatien lido Bantulan weling ting hat trong he, nuin gukwa to tim. Beste chuin bantama kon ko su chuan bikiluang. Chung faktak ko da lam kin song shan lin hun ba. Kaimat on jin fe mat tam lin. Haukwa, kia jau bat hoa, kong vich laman truk trak. Su kwe sa sud bimat zi su shi chukwa to tien. Tang bayam lish, hangai tuara tang sadam lish nei. Kong chi lamot huang thwai gian kuan hong ju kam kiwa su su hai. Hong het, no la toi jem de chung da chem hiem velong hiu dao, besu song va kai shet, veting goi va long to be. Hoi song goi tam thien, tuan ton hong truan thong to jep, va ban se terang, moi katrong hong angai huyan bin hat, ang sang kwa bin ava puchlan van luon so ruwe, kemon kas ban jan jong hanok kung dong chai huyan bi. Hengap lai thong hong tap tiap teo, nuan hong ka huyan kung jang chujuch ke. Jika bunga-bunga hutan mekar lebih awal dari kebiasaan pada hari ini, itu tanda hasil tuaian akan melimpah ruah pada musimnya. Kembang bunga awal dianggap sebagai isyarat dari alam bahawa tanah itu subur dan bersemangat, menjanjikan pertumbuhan yang sihat dan produktif untuk tanaman utama. 3. Bunyi burung hantu yang lebih kerap kedengaran pada petang 3 September menandakan perubahan cuaca drastik akan berlaku, mungkin ribut atau kemarau. Burung hantu adalah makhluk malam yang dikaitkan dengan misteri dan perubahan. Peningkatan aktiviti bunyi mereka dipercayai sebagai amaran awal dari alam tentang ketidakstabilan cuaca yang akan datang. 4. Jika air sungai mengalir lebih tenang dan jernih pada hari ini, rezeki akan datang tanpa dijangka. Aliran air yang tenang dan jernih melambangkan kelancaran dan kejernihan dalam perjalanan hidup. Ia adalah metafora untuk rezeki yang datang bersih, mudah, dan tanpa halangan, membawa kedamaian dan kemakmuran. 5. Terlihatnya pelangi pada pagi hari 3 September menandakan selesainya suatu kesulitan besar dalam hidup dan kedatangan kebahagiaan. Pelangi sentiasa menjadi simbol harapan dan perjanjian ilahi selepas badai. Melihatnya pada pagi hari adalah petanda bahawa kesukaran yang telah lama melanda akan berakhir, digantikan dengan sinar kebahagiaan dan keberkatan. Ishenaim. Jika ada labah-labah membuat sarang di dalam rumah pada hari ini, ia membawa kabar baik dan tetamu yang dinanti. Labah-labah dianggap membawa benang rezeki dan perhubungan. Sarang di rumah melambangkan jaringan yang menarik kebaikan dan kehadiran orang yang penting, sama ada sanak saudara atau berita gembira. 7.
Jika pokok pisang berbuah serentak di kawasan kampung pada hari ini, menandakan kemakmuran dan keharmonian masyarakat akan meningkat. Pokok pisang yang berbuah lebat dan serentak melambangkan kesuburan dan kemampuan alam untuk memberi. Jika Anda mendengar bunyi cengkerik pada waktu yang tidak biasa, misalnya tengah hari pada hari ini, itu menandakan ada rahasia yang akan terbongkar atau kebenaran yang akan terungkap. Cengkerik adalah serangga malam yang suaranya sering dikaitkan dengan misteri. Bunyinya pada waktu yang tidak lazim dipercayai sebagai isyarat bahawa sesuatu yang tersembunyi akan didedahkan, baik itu perkara baik maupun buruk. Misteri mimpi pada malam ini. Alam mimpi adalah pintu ke alam bawah sedar, tempat di mana roh kita berkomunikasi dengan alam semesta. Pada hari bisikan alam ini, mimpi-mimpi Anda mungkin lebih jelas dan penuh makna. Jika Anda bermimpi melihat air yang jernih dan mengalir tenang, ini melambangkan ketenangan jiwa, rezeki yang berpanjangan, dan kesehatan yang baik. Air yang bersih adalah cerminan kemurnian hati dan perjalanan hidup yang lancar. Bermimpi tentang ular seringkali menimbulkan ketakutan. Jika ular itu mengancam, ia mungkin petanda adanya musuh atau iri hati di sekeliling Anda. Namun jika ular itu tidak agresif ataupun Anda berjaya mengalahkannya, ia bermakna Anda akan mengatasi cabaran dan memperoleh kekuatan baru. Ular juga boleh melambangkan kebijaksanaan tersembunyi. Melihat gunung atau bukit menandakan cabaran yang perlu dihadapi. Mendaki gunung hingga puncak adalah isyarat kejayaan dalam mengatasi rintangan. Manakala melihatnya dari jauh, boleh bermaksud Anda sedang merancang untuk mencapai matlamat besar. Jika Anda bermimpi tentang terbang bebas di udara, ini melambangkan kebebasan, keasaman yang tinggi, dan keinginan untuk melepaskan diri dari batasan. Ia juga boleh menjadi petanda kejayaan besar dalam kerjaya atau cita-cita. Bermimpi tentang bertemu dengan orang yang telah meninggal dunia adalah satu komunikasi roh. Selalunya mereka datang untuk memberi peringatan, nasihat ataupun sekadar menunjukkan bahawa mereka baik-baik sahaja. Akhiri dengan doa ini. Ya Allah, Engkaulah penenang hati dan jiwa. Jauhkanlah kami dari segala bisikan syaitan dan gangguan makhluk-Mu. Berikanlah kami kekuatan untuk menghadapi cabaran dan petunjuk untuk menjalani kehidupan. Lindungilah kami dari segala kemudaratan di dunia dan akhirat. Amin. Apa yang perlu dilakukan selepas itu? Rasai ketenangan yang menyelubungi diri. Doa ini boleh diulang setiap kali Anda merasa resah atau memerlukan kekuatan. Tradisi kuliner hari ini. Pada hari bisikan alam ini, tidak ada hidangan khusus yang ditetapkan secara universal, namun masyarakat Melayu sering memilih untuk menyediakan hidangan yang melambangkan kesederhanaan, kesuburan, dan kemakmuran. Nasi lemak. Nasi lemak, hidangan kebangsaan Malaysia, adalah pilihan yang popular. Beras yang dimasak dengan santan melambangkan kelimpahan dan kekayaan dari bumi, manakala sambal pedasnya memberikan semangat dalam kehidupan. Ia sering dinikmati bersama keluarga, mengukuhkan ikatan silaturahim. Kuih muih, tradisional. Kuih muih seperti kuih lapis, kuih seri muka, atau kolek kacang sering disediakan. Warnanya yang ceria dan rasa manisnya melambangkan harapan untuk kehidupan yang manis dan penuh warna. Pembuatan kuih muih ini juga merupakan aktiviti kekeluargaan yang mengeratkan hubungan. Ikan bakar atau gulai ikan. Ikan segar, terutamanya yang ditangkap dari sungai atau laut tempatan, sering dijadikan hidangan utama. Ikan melambangkan rezeki dari air yang sentiasa mengalir. Membakarnya atau membuat gulai dengan rempah ratus melambangkan kepelbagaian rasa hidup dan cara kita mengolah anugerah alam. Pantang larang utama. Apa yang tidak boleh dilakukan? Seperti setiap hari yang penuh makna, hari bisikan alam juga datang dengan serangkaian pantang larang yang harus dihindari. Melanggarnya dipercayai boleh mengundang musibah, kesialan, dan gangguan dari alam gaib. Akibat pelanggaran, rumah mungkin sering didatangi gangguan makhluk halus, ahli keluarga mudah sakit, rezeki menjadi sempit, atau berlaku pertengkaran yang tidak sepatutnya. 5. Jangan biarkan rambut gugur bertaburan di lantai atau dibuang merata-rata. Rambut adalah sebahagian dari tubuh dan dipercayai membawa aura pribadi. Membiarkannya bertaburan atau dibuang sembarangan boleh memudahkan ia digunakan untuk tujuan sihir jahat atau ilmu hitam oleh individu yang berniat buruk. Akibat pelanggaran,
boleh menyebabkan penyakit misteri, sihir yang ditujukan kepada individu tersebut, atau rasa tidak selesa dan resah yang berpanjangan. 6. Jangan tidur dengan kepala menghadap pintu. Pintu adalah laluan keluar masuk, juga laluan untuk roh-roh dan entiti dari luar. Tidur menghadap pintu dipercayai boleh menyebabkan roh tertarik keluar dari badan ketika tidur atau memudahkan gangguan dari makhluk halus yang lalu lalang. Akibat pelanggaran boleh menyebabkan mimpi buruk yang berulang, rasa lesu dan tidak bertenaga apabila bangun atau sering ditindih, sleep paralysis oleh entiti gaib. 7. Jangan membazir makanan atau membuang nasi. Makanan, terutamanya nasi, adalah sumber kehidupan dan rezeki yang diberikan oleh Allah. Membazirkannya adalah tanda tidak bersyukur dan dipercayai akan memarahi rezeki, menyebabkan ia berkurangan atau ditarik balik. Akibat pelanggaran boleh menyebabkan kesempitan rezeki, kelaparan atau hidup dalam kesusahan. Ia juga dianggap sebagai perbuatan yang tidak disukai oleh Tuhan dan membawa dosa. Semoga perkongsian tentang Hari Bisikan Alam ini memberi manfaat dan membuka minda kita untuk lebih menghargai warisan budaya yang tak ternilai. Ingatlah, tradisi dan pantang larang ini bukan untuk ditakuti, tetapi untuk difahami sebagai panduan hidup yang bijaksana. Jagalah adab, hormatilah alam dan sentiasa bersyukur, agar hidup kita sentiasa diberkati dan dilindungi. Adam, tidig höstfrost. En frostig morgon den 3 september, även om den var mild, ansågs vara ett omen för att vintern skulle komma tidigt och bli ovanligt kall. Detta tolkades som att vinteranden redan började sträcka ut sin kalla hand. Fiskens beteende. Om fiskarna i vattendrag var ovanligt livliga och simmade nära ytan tydde det på en mild höst. Om de däremot höll sig djupt nere och var svårfångade väntade en snar och kall vinter. Fåglarnas tystnad. En oväntad tystnad bland de små fåglarna i skogen kunde ses som ett tecken på annalkande oväder eller en plötslig väderomslag. Det ansågs att de kände av förändringar i atmosfären som människor inte kunde. Spindlar i huset. Om spindlar började spinna sina nät inuti huset med större flit än vanligt sågs det som ett gott tecken. Spindeln ansågs skydda huset och förebåda god ekonomisk lycka, en slags inre väktare. Tappad peng. Att tappa ett mynt på marken denna dag var inte bara klumpigt utan kunde vara ett dubbeleggat tecken. Om man lät det ligga och lät någon annan finna det kunde det betyda god lycka för en själv senare, men att plocka upp det omedelbart ansågs kunna vända lyckan. Vinden från söder. En vind som blåste stadigt från söder ansågs föra med sig en mildare höst och en senare vinter. Om vinden däremot kom från norr eller öst varnade den för kyla och snö. Rökens riktning, hur röken från skorstenen steg uppåt kunde också tolkas. Om den steg rakt uppåt var det ett tecken på vackert och stabilt väder. Om den spreds ut snabbt och lågt var regn eller förändring på väg. Bärens sista kraft. Att hitta sista orörda bär på buskarna vid den 3 september var ett tecken på att markens kraft ännu inte var helt uttömd och att lyckan fortfarande fanns kvar att plocka in. Men de skulle ätas med vördnad, inte slösaktigt. Drömmar denna natt. Det var strikt förbjudet att vända sig om och titta tillbaka när man gick därifrån. Att titta tillbaka kunde uppfattas som misstro och reta upp vättarna, vilket kunde vända deras välvilja till ilska. Gåvorna skulle ligga kvar tills de naturligt försvann eller förtärdes av smådjur, vilket sågs som ett tecken på att vättarna accepterat offret. Kött på, rönnbärsskyddet, trädet som vaktar. Syfte. Rönnbäret har i nordisk folktro alltid ansetts ha starka skyddande egenskaper. Det sades kunna avvärja onda andar, skydda mot blixtnedslag och föra bort otur. Under höstmörkrets port, när mörkret tilltog och andarna blev aktivare, var rönnbäret en ovärderlig allierad. Vad som behövs. Färska rönnbär och kvistar med löv. Det var viktigt att plocka dem med respekt, kanske lämna ett litet tack till trädet. När och hur det utförs. Tidigt på dagen innan solnedgången fläta en liten krans av rönnbär och löv eller knyt helt enkelt ihop några kvistar med ett rött band. Dessa placerades sedan strategiskt över dörröppningar, speciellt ingången till boningshuset och ladan. En liten rönnkors, 2 kvistar bundna till ett kors med rött tråd, kunde också placeras i fönstren. Under tiden man fäste rönnbärsskyddet mumlade man:
Rönn skyddar, rönn beskyddar från mörker och ondska från nattens andar. Håll det onda borta, bringa trygghet hit. Efter ritualen, rönnbärsskyddet skulle hänga kvar orört tills det torkade naturligt eller fram till nästa år då det ersattes med nytt. Att ta bort det i förtid ansågs kunna bryta skyddet. Där i 3, kökets välsignelse, hjärtat av hemmet. Syfte. Köket var hemmets hjärta, platsen där maten tillagades och värme fanns. Denna ritual syftade till att säkerställa att köket förblev en plats för överflöd, hälsa och värme under de kalla månaderna, skyddat från sjukdom och brist. Men vad som behövs, rent salt, en ren trasa och en tänd ljusstake eller oljelampa. Må ni vara vägledda av visdomen, skyddade av traditionen och må ljuset i era hjärtan vara starkt när mörkret faller. Tills nästa gång vi möts i skuggorna av det förflutna, lev väl och håll ögonen öppna för världens under.